Pengarah Kesihatan Perak Dato' Dr. Ding Ling Ming dalam satu kenyataan mengesahkan seorang maut akibat jangkitan demam denggi di Kampung Pelawan B, Langkap, Perak. Dua yang lain dilaporkan masih menerima rawatan. Kenyataan turut menyebut Pejabat Kesihatan Daerah PKD Hilir Perak menerima laporan pertama mengenai jangkitan itu pada 15 Julai, manakala dua lagi kes dilaporkan berlaku pada Jumaat lepas. Hasil pemeriksaan yang dijalankan juga mendapati terdapat kadar pembiakan Aedes yang tinggi di lokaliti berkenaan. Ia termasuk kawasan perigi dan kolam terbiar, mangkuk susu getah di kebun getah dan tong-tong susu getah terbiar di kawasan kebun tersebut. Langkah bagi mencegah penularan wabak itu telah diambil menerusi pemeriksaan dan penghapusan tempat pembiakan PTP, pengesanan kes secara aktif dan melaksanakan aktiviti larva seeding sekitar kawasan terlibat serta kampung berhampiran iaitu Kampung Pelawan A.